pulang. Abang. Semua salah manusia yang minta pinggan syaitan tu. Kalau kau masih pilih nak jadi isi syaitan ni, kau juga aku haramkan jejakkan kaki kau di rumah ini. Kau faham? Kita dah sampai, bang. Eh, saya kat sini. Tadi kata nak pergi makan. Abang dah lupa abang nak makan dua pinggan tadi kan? Abang lupa ke? Dua pinggan? Ha. Masa rasa macam lapar ni tak kenyang pun. Oh, abang lupa baca bismillah tak? Dekat mana ni? Dekat auto bajet dekat lorong haji. Eh, abang paling pantang ya awak semua nama Haji Muhsin tu. Abang tak kisah dia bapak awak ke apa. Kalau abang dah benci tu, abang benci tu. Lorong Haji Taib, abang. Lorong Haji Taib. Lorong apa? Lorong Haji Taib. Abang, abang kenapa? Abang nak ke mana? Abang! Abang! Subhanallah. Abang kenapa, abang? Ada banyak tempat sini kau pilih. Bijak ke dalam tu. Kejap, abang. Hah? Tak ni. Kereta kat sini tak boleh terajak-terajak. Kena pakai betul. Banyak saman. Apa yang ramai-ramai tu, abang? Ayam saja. Ayam tak nampak seekor pun. Memang sini sebab ayam sini semua nak kena injet. Dia orang menyuruh. Abang, jangan-jangan tempat ni. Apa ni, Chan? Bising-bising ni. Sini ayam lainlah. Mana beg? Jom, jom. Pergi bilik.